Hai semua, so bersama kami Advanced Hair Transplant Specialist sekali lagi. Hari ini bersama kita Encik Ridwan. So dia sudah buat 9 bulan untuk hair transplant. Dan result dia, kita tanya dia sendiri. Okey, saya dah buat selama 9 bulan. Saya mengalami kebotakan di sini. We're waiting. Okey, kebotakan di bahagian hadapan. Pengalaman buat selama 8 bulan. Penampakan semakin baik. Janganlah aku dah ingat. Penampakan Mantap. Result dia macam mana? Okey, result dia mantap.